Okey, tadi korang tengok Honda Civic FK8R. Okey, ni Honda Civic yang biasa korang jumpa dekat atas jalan raya, Honda Civic FC. Yang ni 1.8 NA. Jom kita tengok apa beza dia. So korang pun kalau tahu apa beza dia, jangan lupa kongsi dekat komen dekat bawah. Okey, mungkin aku terlepas pandang ataupun aku tak berapa arif sangat benda ni. So yang nampak ketara daripada luaran, pada body lah. Okey. Kalau model FC, body dia panjang, belakang dia, bentuk dia. Kalau model FK8R ni, hatchback pendek. Okey. So pada luaran lah. And then pada luaran yang lain korang boleh nampak, kalau yang tak tukar lagi standard eh, brake dia standard, rim dia size standard lagi, tak silap size yang ni size 18 standard dia. Okay, white body dia pun standard. Yang tu ada white body depan, yang ni standard lagi. Okay, tu beza pada luaran lah. Kalau dalaman, jom aku kongsi kat korang. Pada dalaman Civic FC, jom kita try start tengok. Macam apa FK8R tadi, ni carbon dan lain merah. So sulaman benang tu pun color merah, ni color grey, color hitam biasa. Okay, ni auto, yang tadi tu manual eh. Type R memang semua datang manual. Okay, lain dalaman tak ada ketara sangat pada luaran dan enjin. Jom kita enjin dia pula. Okey, ini pada bahagian enjin eh. So korang nampak beza kan? Tadi penuh. Semua penuh dengan komponen-komponen enjin, barang-barang enjin dia. So yang ni 1.8 kita nampak banyak space kosong kat sini. Okey. Ni standard punya. Tak ada buat apa pun. Okay, jom aku bawa korang masuk dalam kereta ni. Ngam, korang rasa sendiri, korang tengok sendiri macam mana apa beza plus R mode, comfort mode and then sport mode. Let's go. Okay, ni pengguna Honda FC 1.8 tadi. So kau masuk macam mana tadi, Fai? Kalau ikutkan daripada segi weight tu memang beza lah. Kalau kau tarik pintu dia pun kau dah rasa ringan lah. Kalau untuk Type R ni kan, segi dalam banyak dia main warna merah. Itulah yang nampak beza dia kan. Yes. Oh, dia boleh detect position eh kat situ. Betul. Maknanya kalau ada dua orang lah. Betul. Jumpai try bawa. Sekarang mode sport. Okay, sport. Kita try comfort dulu. Comfort color putih. Okay, let's go. Jom pakai seat belt lo. Seat belt dia color merah, geng. Cuma kalau seat ni yang aku nampak beza, seat dia bukan electric macam FC lah. Semua ejah manual. Sport racing kan? Ya, yeah, betul. So untuk gerak, korang kena tekan brake and then tarik ke tekan? Kalau nak lepas, tolak ke bawah. Tolak tekan ke bawah. Okay, ngam. Kereta ni manual tau, so jangan lupa tekan clutch. Short shift. Short shift eh? Gear dia best lah. Oh,
spek R yang ni memang dah baik. Short shift baik. Kalau kata comfort dia ni pun dah rasa sedap dah lah bagi aku sebenarnya. Tapi untuk penggemar-penggemar lebih ekstrim tu, confirm sport lah. Sport eh? Ya. Yeah. Okay, kita dah try bawa sport. Jom kita parking dulu. Tukar kepada Plus R. So tukar. Okay, kita tolak. Okay, bila kita dalam mode comfort, kita berhenti, enjin akan mati eh? Yeah. Baik, eh? Yeah, dia akan mati, so, dan start balik lah. Oh, aku baru tahu. Okay, kita tukar kepada R mode. Let's go. Rasalah RPM tu macam ringan sikit lah. Beza lah, eh? Beza. Kita VTEC dia buka berapa? So kau rasa dia VTEC buka? Rasa lah. Memang rasa. Sebab dia standard lagi kan, Aizah, yeah, standard lagi. Betul. So nak dapat rasa bunyi, sikit lah. Betul. Nak dengar bunyi tu memang kena buat exhaust lah. Yes. Tapi cepat baik. Cepat. So dia pergi suspension pun aku rasa dia keras lah. Steering pun lebih stiff bila Plus R, yeah, mode. Betul. Kalau kata untuk town ni kurang sesuai lah orang cakap. Kena masuk comfort mode lah. Ya, betul. Ini ni kita lepas gear 2 ni pun tekan je. Selesa. Okay, korang nak tengok sendiri Plus R mode macam mana. So dia tukar setup suspension dan juga engine. And then so kita tanya joki. Beza eh comfort? Memang beza lah comfort orang cakap dengan R. Daripada segi steering dia, adjustable dia, memang kau rasa lebih stiff lah kan? Ya, yeah. Steering tu lagi stiff. So dia punya apa, aku pun baru tahu pun dia yang model ni short shift. Short shift kan? Ya, yeah, betul. Short shift gear. So kalau korang nak tahu short shift gear tu, jadi kita sembang dengan rider. Okay. So Pai, apa beza short shift dengan standard? Dia ada apa? Short shift, long shift? Kalau standard? Kata short shift ni, kita nak shift gear tu bila kita rasa knob gear ni kita tolak sikit je, maknanya dia dah masuk gear dah. Sikit je, tak perlu, tak perlu tolak banyak pun. Sikit je. So kalau setengah kereta tu, kalau standard memang jauh lah nak tolak ke depan. Lambat. Nak tarik ke belakang, maknanya ni sikit je. So nak masuk track tak payah tukar arah short shift, man. Betul, memang dah siap. So masuk pun padat kan? Ya, yeah. Bila masuk tu aku rasa padat lah. So korang kalau kaki race, korang mesti tahu lah kelebihan short shift daripada dia. Betul. Gear 3 jalan pun slow je, speed tadi gear 3 pun dia tak ada pun nak jerking ke, maknanya smooth je kita rasa. Kalau kata speed too slow, kita maintain gear 3, tak ada pun rasa jerking ke apa, maknanya dia selesa je, tekan dia pergi je. Kalau ada setengah kereta manual tu, kita gear 3 kalau kita buat slow tu pun, kalau kita dan tekan jerk, bagi ada jerk kan. Ni tak ada. So apa pandangan kau kereta ni, Civic Type R? Memang idaman, idaman lah buat kaum-kaum lelaki di luar sana. Tapi kau lebih kepada Mitsu. Betul. Tapi untuk family car, untuk daily use, bagi aku terbaik lah kereta ni. Selesa kan? Selesa. Maknanya kalau kata kau nak jalan jauh, nak bawa family pun tak nak shock laju. Betul? Nak laju, tolak R Plus. Senang. Tak ada hal. Tak ada hal.
So beza depan dia. Apa depan? Kau explain sikit. Sebab dia joki and then dia pakai kereta ni, so dia tahu apa perbezaan dia. Beza dengan Civic FC tu bumper lah. Kita nampak ketara bumper, grill, emblem, bonnet dengan lampu lah. Kita nampak beza dia lah. Itu beza dia. So, fender dia, dia lagi kembang lah. Lagi wide. Yes. Nyam nyam. Bonnet pun ada hood. Yeah. Terbaik. Okay. Okay. Hood ni bukan untuk sejuk, tapi untuk aerodynamic. Jom kita tengok balik. Okay, hood tadi Pai. Okay geng, untuk hood banyak orang yang salah sangka lah, ingatkan untuk penyejukan. Sebenarnya dia lebih kepada aerodynamic lah. Oh. So daripada hood atas tadi, dia akan masuk sini, dia akan keluar tepi. Faham? Dan dia akan keluar kat fender lah. Oh, ni function dia. Bukan untuk belanja. So korang kalau nak tahu, itulah fungsi utama dia. Bukan saja-saja suka, bukan saja-saja Honda design benda-benda macam ni. Okay, semua ni ada function dia. So belah sini pun sama juga. Okay, ni keluar dia. Okay gang, thank you sebab tengok video aku sampai habis. Apa-apa hal pun, thank you sebab komen, like, share and then support aku. Yang mana dah subscribe, thank you. Stay tune, tunggu lagi next video. Ada video lagi untuk korang. Betul, jangan lupa subscribe guys. Bye. Korang, pada korang yang nak kenal siapa ni aku panggil Apai-Apai ni, dia ni dulu Dragster Tegar, joki. And so dulu dia joki kereta dia sendiri. Banyak kereta kau joki Pai? Kancil ada, kereta kawan-kawan ada lah. Yang minta tolong kita bawa, kita tolong bawa lah. And so kereta yang kau, kereta sendiri yang kau joki, kereta apa Pai? Saja GTI tu lah. Enjin? Enjin Mitsubishi Evo 2.2 liter. Jahat babe, jahat. So event yang dah masuk dekat mana kau pergi? Sepang ada, Kulai ada, Terengganu ada pergi. Event-event luar ni banyak jugalah. Melaka. Timing paling cun 400 meter. Sepang timing paling cun 11.5. Cepat Pak. Biasa je tu. Ada orang lagi laju lagi. 11.5 geng. Okay. Ini dia Apai. Apai. Kalau nama Facebook dia Afan Sani. Stay tune. Bye. Jom.